bil yang kita pertaruhkan ya, bil tahu ya kita pertaruhkan. Ini tak malu untuk saya bawa. Ini bil Kabuto Japan. Ini item 401 Children Samurai. Children Samurai ni kalau saya difahamkan daripada kilang, dia cuma lengan pendek ataupun apa ni macam ni lah, singlet-singlet, bahan tipis dengan seluar pendek. So dia campur lah anak perempuan dengan anak lelaki ya. Ini kita boleh cakap age 0-12 lah. Okay, semuanya seluar pendek saja dan juga baju lengan pendek. Kalau blouse masuk dah ni ya? Masuk. Blouse, kita ada bill girls ya? Tak ada. Okey. Pasal kita tak ada bill girl ya. Children girl apa ni tak ada, jadi kita boleh tengok lah. Skirt-skirt apa semua ni masuk dalam ni ya. Skirt, dress, blouses. Jadi kita boleh tengok quality. Alhamdulillah lah, bil Kabuto ni bukan saya nak puji pasal saya bawa bil ni ya. Tapi saya pun, waktu saya buka bil, saya pun dah confident. Sebab saya dah tengok raw material ya. Saya pun dah tengok production ya. Jadi kita boleh tengok barang ni memang ini dress ya. Biasanya barang ni memang colourful lah. Kalau barang untuk budak, kalau budak Jepun, ini boleh kata antara barang yang terbaik ya saya tengok. Branded pun semua ada dalam ya. Ini dikis. Jadi getah-getah dia pun semua, insyaAllah memang orang kata semua duduk as good as new. Jadi semua bahan tipis, tak ada langsung bahan sweater ke apa, tak ada ya. Bahan sweatshirt ke apa, tak ada. Dan kita boleh tengok colour apa semua macam baru lah. Printing pun tak ada yang pecah-pecah. Kalau yang printing pecah-pecah tu, kita akan masukkan ke grade B kita ya. Sebab untuk bill ni kita ada section sama grade B ya. So yang ni saya boleh cakap untuk harga bill ni agak tinggi kalau banding dengan kompetitor lain. Tapi kompetitor lain saya boleh guarantee takkan dapat macam ni yang standard ya, untuk bill Jepun ya. Sebab barang bulu, barang apa ni, ini tak ada langsung eh. Barang kotor apa. And then semuanya seluar pendek, t-shirt, dress, skirt. T-shirt pun semuanya lengan pendek eh. Okay, harga untuk pemasaran nanti kita akan reveal lah. InsyaAllah dalam dalam 7 hari ini, 7-8 hari ini kita akan keluarkan harga, senarai harga untuk bil Kabuto ni ya. Mickey. Jadi boleh tengok ha, daripada segi colour. Oh, lawa. Seluar pendek banyak ha, dalam ni. Seluar pendek banyak. Okey, untuk market Indonesia, orang Indonesia selalu tanya saya, bang ada bal seluar pendek khusus tak? Bal seluar pendek khusus ni sebenarnya antara bal yang paling susah dapat lah. Selalu kalau bal tu selalu seluar panjang campur lah. Jadi kalau nak cuba, boleh cuba bal ni sebab seluar pendek banyak dalam ni. Balance lah, seluar dengan baju dia tu kita boleh kata 50-50 lah. And then dresses pun cantik ya. Ni os-os bibos. Thomas the Train. So barang branded untuk barang budak ni memang kita boleh expect banyak lah. Barang branded budak. Okay, jadi overall saya boleh cakap barang quality bagus, grade A. Nak jumpa yang berbulu ke ataupun kotor tu susah dalam ni. Boleh kata sorting ni memang A grade yang betul lah ya. And then colour pun surprisingly untuk bil Jepun lah colourful lah. Selalu bil Jepun ni kita tengok colour dia suram-suram. Tapi yang ni alhamdulillah tengok colourful lah. And then printing pun kalau yang mana ada printing, sebenarnya print masih cantik, tak ada yang pecah.
Alright, okay. Kita rap untuk bunyi CWA ni ya. Eh. Ini kita panggil Children Somewhere A lah. Okay, terima kasih. The keys. Gosh, gosh, be gosh. Yeah, pizza. Polo. Dress polo. Milan. Adidas. Ini pun polo lagi ya. Polo. Yeah.